Industri seni tanah air adalah cerminan jiwa bangsa. Ia bukan sekadar hobi tapi telah menjadi sebuah identiti. Namun, dalam keindahannya terselit seribu satu perjuangan demi untuk memastikan cahaya gemerlapan industri ini terus terpelihara dan dihargai. Di sebalik sorotan lampu industri hiburan, seni tari sering kali dilupakan. Namun, di celah-celah kesunyian itu lahirlah pejuang-pejuang yang tetap setia dalam perjuangannya. Muslimah binti Sabtuang atau lebih mesra dengan panggilan Lili adalah salah seorang dari mereka. Beliau menjadikan setiap gerak sebagai tanda cinta terhadap warisan dan juga bangsa. Hai, nama saya Muslimah Sabtuang. Saya seorang koreografer dan cikgu tarian di beberapa tempat seperti UM uh, pernah juga mengajar di Aswara dan sekarang dengan pusat kreatif kanak-kanak Tuan Kubainon. Selain itu saya juga seorang koreografer untuk pet tari dekat Petronas. Saya dapat pendidikan awal daripada memang daripada sekolah rendah lah dapat pendedahan tu semua tengok orang menari dan suka menari dan saya buat persembahan pun daripada sekolah rendah ke sekolah menengah. Lepas tu habis belajar habis sekolah tu saya terus belajar di Aswara. Saya sebenarnya kalau ikutkan belah ayah saya memang ada main gambus. Jadi dari situ pun saya tahu bapak saya buat gambus, dia sendiri main gambus. Rupanya bapak saya ni pernah ada Kumpulan gambus sendiri main gambus main lagu-lagu zapin lagu-lagu yang macam selawat-selawat itulah -selawat masa tu kecil tu so saya tak tahu sangat tapi start tu saya minat lepas tu saya tengok pun macam saya rasa darah seni saya ni daripada ayah saya sendirilah menjadi seorang penari tradisional di Malaysia bukanlah laluan yang mudah di sebalik keindahan gerak dan gemerlapan pentas tersembunyi lelah yang tidak terucap ramai yang tersungkur dengan harapan namun Lili terus bangkit bukan kerana perjalanannya yang mudah. Namun, kerana dia tidak bersendirian. Di setiap kejatuhan, ada tangan yang menghulur. Di setiap ragu, ada suara yang menyuntik keyakinan. Mereka yakin inilah nadi di sebalik kekuatannya. Pada awalnya, saya memang dapat tentangan lah. Tak disetujui langsung dengan daripada family untuk bila dapat tahu saya nak sambung belajar dekat ASK. Dan orang tak tak tanggung pun saya punya pembelajaran. Susah juga struggle juga. Buat kerja part time, dua tiga kerja untuk untuk bayar yuran semua. Jadi masa tu memang penat, mental penat. Lepas so, tu badan penat uh, dengan assignment, dengan apa semua. Memang down gila sampai nak berhenti belajar, tak nak habiskan pun. Ha, masa tu lah senior saya tu, nama dia Azizi, orang panggil dia Pak Tam. Dia lah masa tu yang macam jumpa saya, bagi semangat balik. Dia kata, kena habiskan. Bila habis, InsyaAllah mak bapak mestinya, mesti akan restu. Di tengah segala keperitan, Lily tidak pernah lari dari impian. Beliau terus belajar dan membuktikan usahanya tidak sia-sia. Lily menamatkan pengajiannya dengan keputusan cemerlang, bukti bahawa seni juga perlu tempat di dalam dunia ini. Kejayaan itu bukan sekadar untuk dirinya. Ia membuka mata ramai penggiat. Pentas demi pentas terbuka. Dan suaranya dalam seni tarian mula kedengaran lebih jauh. Yang seronoknya dalam uh, bidang saya ni, dalam bidang tari ni masa zaman belajar dulu, saya tak terfikir pun yang saya akan dapat pergi ke luar negara hanya dengan menari tarian tradisional. So first time saya pergi ke luar negara ke Beijing tu uh, dalam uh, festival dance, arts festival uh, saya buat tarian makyong dengan tarian gamelan. Masa tu saya macam, okey rupanya banyak negara-negara luar yang macam sangat macam kagum lah dengan kita punya culture macam tarian ni slow tapi dia orang boleh fokus tengok dia orang nak tahu kita punya culture kita punya kostum apa semua kat situ jadi pembakar semangat saya mula sekali saya pergi ke Beijing lepas tu saya dapat lagi offer pergi ke Indonesia itu festival tarian nusantara jadi walaupun dia tari nusantara nampak macam sama lebih kurang sama tapi dia lain even bentuk tarian kita pun Ha, kita punya uh, tarian, kita ada struktur. Struktur masuk dekat sini, kita ada uh, daripada taksimnya, pantun, kita ada kopak, kita ada wine up, semua tu kita ada. Tapi dekat diorang, orang hanya sekadar tarian. Bezanya, kat situlah ke keunikan kita, memang kita ada sesuatu yang lain daripada uh, kalau dalam tarian Nusantara ni. Bila saya dah habis belajar tu, hujung-hujung tu, saya dapat offer pergi Zimbabwe mesti. tu. So pergi Zimbabwe pun sama juga. Itu Harare International Festival. Masa tu ada banyak negara juga yang terlibat. Jadi masa tu saya nampak okey, oh okey memang rupanya setiap negara tu sendiri ada keunikan masing-masing. Tapi kita Malaysia walaupun tarian tu sangat-sangat perlahan sangat-sangat uh, macam kalau orang tengok macam mengantuk tapi tak, saya rasa kita memang ada satu keunikan tu sebab orang boleh duduk dan tengok sampai habis. Contohnya, kalau mengadak rebab, tarian asyik, tarian gamelan. Sebab kita punya kostum sendiri, kita punya baju sendiri yang menampakkan kelainan kat situ. Then go up satu and dua, Letak go tiga. slowly tiga. tiga dan empat. And go up Satu And dua Go slowly Tiga Empat Tamatnya pengajian bukan noktah Tapi permulaan kepada langkah yang lebih besar Bukan sekadar ditawarkan menjadi tenaga pengajar di Universiti Malaya Lily juga turut dijemput berkongsi ilmu Dan pengalaman di beberapa institusi seni lain Membimbing bengkel dan juga membimbing generasi baru penari Lily ni dia ada satu, saya petik kata-kata arwah Haji Zubik Ali, seorang komposer dan juga pejuang lagu-lagu puisi. Dia beritahu saya, dia kata, untuk buat kerja seni ni, kita kena cerdik. Cerdik dalam erti kata, perlu ada kepintaran. Jadi, kualiti tu ada pada nilis sebenarnya. Ha, macam mana dia uh, menghidupkan, Uh, kesenian itu yang hidup sebenarnya ialah kesenian tari yang dia, bawa dan dia adalah dia bukan menunggang kepada kesenian itu tidak tapi kepakaran itu ada pada dia kepakaran mengurus kepa kepakaran mengolah maksudnya ada dua kualiti yang ada pada diri iaitu satu mengurus nombor dua kreativiti jadi tugasan di peringkat universiti lah untuk menerapkan balik uh, elemen-elemen kebudayaan dan kesenian uh, bangsa kita di dalam silibus pengajian sama ada khusus ataupun elektif. Assalamualaikum, saya Nur Aira Afira binti Norzam selaku presiden kepada Global Network Club ataupun dikenali sebagai GNC, uh, fakulti sastera dan sains sosial Universiti Melayu. So, uh, Global Network Club ialah sebuah um, badan pelajar yang di bawah penyeliaan rapat pejabat dekan fakulti sastra dan sains sosial. Uh, jadi apa yang kami buat ialah menerima pelajar antarabangsa yang hadir ke um, fakulti dan uh, Malaysia untuk untuk um, program pertukaran pelajar. Uh, jadi kami yang akan menjadi mereka punya student buddies untuk program tiga uh, minggu empat minggu di sini lah. Uh, jadi antara program um, flagship event kita ialah kita punya summer enrichment program yang di mana Kak Lili uh, beliau merupakan kita punya tenaga pengajar utama ataupun mentor untuk subjek pendedahan kepada tarian Melayu dan uh, sepanjang tiga tahun saya di sini memang saya uh, banyak kali dah pelajar Jepun pelajar Korea yang datang semua memang sukakan Kak Lili punya um, approach lah because Kak Lili tu sangat ramah uh, sangat senang layan kerana budak-budak Jepun Korea yang yang masih baru untuk belajar kita punya budaya Saya mengajar di beberapa tempat. Satu di Pusat Kreatif Kanak-kanak Tuanku Bainon, TTDI. Saya dihantar ke sekolah menengah Seri Damansara 2. Lepas tu saya mengajar korporat juga dekat Petari Petronas. Saya mengajar dekat Universiti Malaya sebagai instruktur tarian kepada exchange student. Maksudnya student-student luar negara seperti Korea, Jepun, Taiwan, Indonesia, China, in Thailand. Bila kita mengajar orang yang memang zero. Contoh sekolah tadi. Pelajar-pelajar yang memang tak ada tak ada asas. Jadi saya kena ajar daripada awal. Tu semua memang mencabarlah. Lepas tu yang macam dekat uh, corporate, saya kena koreograf mengikut kesesuaian dan mengikut kemampuan orang. Jadi apa yang saya fikirkan, santan tu susah nak sampai kerana orang tak mampu apa yang saya, saya nak. Kalau dekat UM pula, saya mengajar student exchange student. Ini memang masalah bahasa lah. Setiap kali nak tunjuk, kita kena buat betul-betul. Kita tak boleh hanya sekadar cakap. Kerana nak dia bercakap, orang tak faham sangat. Jadi kena buat satu pergerakan tu satu persatu dan kena buat all up. Untuk compete ke persembahan-persembahan luar negara pula, memang perlukan latihan yang banyak dan kita perlu kaji. Kaji mana-mana festival yang kita boleh pergi. Yang terbaru, saya sendiri terlibat dengan uh, Gombak Culture Group. PPD Gombak pergi mewakili Malaysia uh, untuk bertanding di Jazz Solo Itali dan saya sendiri bawa piece solo saya dan saya dapat gold medal nombor satu. Inilah adalah saya punya achievement lah untuk tahun 2025 ni. saya nak buka studio nak ada kostum sendiri nak ada baju dan collection saya sendiri sebab ini adalah ilmu baru saya banyak belajar benda ni daripada koreografer daripada Pat Ibrahim dia yang mengajar saya tentang wardrobe dengan uh, prop semua ni Supaya kita punya kostum tu tak sama dengan grup-grup lain Dan saya sekarang ni masih lagi design saya punya kostum sendiri Supaya dia tak lari daripada budaya Tapi masih lagi ada satu signature legasi terindah tu Penglibatan sebagai koreografer saya First kali dulu saya pernah terlibat dengan koreografer Satif Dansa Musim ketiga tahun 2009 Lepas tu saya pernah di offer juga untuk koreografer Persembahan TV juga, Gegar Baganza Dan saya pernah buat juga uh, Kilauan Emas untuk tiga episod yang pertama Takdir seringkali hadir dengan cara yang tidak disangka Lily menjejakkan kaki ke Venice, Itali Bukan sebagai peserta namun di bumi asing itu sesuatu berlaku Gerak tari Lily akhirnya ke gelanggang bukan hanya sebagai pengajar Tetapi sebagai pejuang seketika pentas terus menjadi miliknya sehingga berjaya bergelar juara untuk kategori solo. Di situ juga bukti gugurnya air mata kebahagiaan seorang anak yang turut melihat kejayaan ibunya. nama saya Jaslina Putri Alisha binti Mama Rosli. Saya berumur 16 tahun dan saya anak kedua daripada lima orang adik-beradik. Saya mula menari daripada umur 10 tahun. Pada mulanya, saya ikut Mama pergi buat persembahan dan tiba-tiba saya rasa minat untuk menari. Awal-awal dulu, Mama macam paksa saya menari tapi bila dah lama ni, rasa minat nak menari. Dan Alhamdulillah, sampai saya berjaya buat persembahan di luar negara. Antara negara yang saya pernah pergi ialah India dan juga Itali. Dekat Itali, saya menang tari puncak silat kuda kepang dan di Barat mendapat tempat pertama dan gold medal. Ada satu hari tu, saya ada festival ke India, saya bawa dia dan saya nampak dekat situ lagi dia seronok. Balik pada India tu, dia dapat offer, dapat dapat audition untuk pergi ke Venice Itali bertanding dekat Venice dan tak sangka lah sampai sana pun keputusan pun memang menyebelahi kita orang wakil Malaysia dapat 4 gold medal dan 2 lagi silver saya sendiri dapat satu gold untuk kategori solo itu tubuhnya uh, My Kitty Ventures adalah untuk bantu industri kreatif dari segi kewangan dan golongan sasaran uh, uh, semestinya uh, penggiat industri kreatif Dalam dunia kesenian yang penuh warna dan kreativiti, kelangsungan bakat tempatan memerlukan sokongan yang kukuh. Menyedari kepentingan ini, Kerajaan Malaysia tampil membantu menerusi pelbagai inisiatif strategik. My Creative Venture adalah salah satu agensi kerajaan yang memainkan peranan penting dalam mengangkat industri kreatif ke peringkat lebih tinggi. Okay. Uh, Assalamualaikum, uh, nama saya Nazmi. Saya seorang uh, penolong naik presiden uh, pembangunan industri, Markerative Ventures. Markerative Ventures adalah sebuah uh, agensi di bawah Kementerian Komunikasi uh, yang ditubuhkan uh, sebahagian daripada uh, uh, syarikat uh, menteri kewangan diperbadankan. So, objektif penubuhan uh, Markerative Ventures ni sebenarnya dia uh, berarah kepada uh, memberi bantuan kewangan kepada industri kreatif uh, secara amnya so semasa ditubuhkan uh, itu dah adalah mandat asal Makrit Ventures lah sepanjang uh, ketubuhnya Makrit Ventures kita telah memberi pelbagai uh, dana dan juga loan ataupun uh, ni apa pinjaman kepada industri kreatif Jadi, Ia termasuk juga uh, di, di, di sektor muzik di sektor teater, seni persembahan dan juga seni visual So, secara amnya, uh, kita tertubuhnya uh, My Creative Ventures adalah untuk membantu uh, industri kreatif dari segi kewangan. Perkhidmatan yang ditawarkan oleh My Creative Ventures ni uh, macam saya cakap tadi adalah kebanyakannya uh, bantuan kewangan dan golongan sasaran uh, uh, semestinya uh, penggiat industri kreatif daripada pelbagai sektor. Sebagai contoh, seni persembahan, uh, seni visual dan juga muzik yang kita kebanyakannya telah kita bantu dan Alhamdulillah sepanjang tubuhnya My Creative Ventures pelbagai orang kata inisiatif itu dah kita tawarkan lah. Di sebalik kejayaan, ramai penggiat seni dan usahawan kreatif tanah air berdirinya sebuah agensi yang komited membimbing mereka dari langkah pertama hingga mencapai kejayaan My Creative Venture bukan sekadar penyedia dana Namun, hanya adalah rakan strategik yang memberikan bimbingan, sokongan keuangan dan jaringan industri yang diperlukan sehingga peserta mampu melonjak ke tahap lebih baik di masa hadapan. Marketer Venture melihat pembangunan industri kreatif ini, kita tidak mendiskriminasi lah. Mana kita melihat secara keseluruhan, penggiat-penggiat di luar bandar ataupun di bandar sendiri, lain tempat tu dia ada pelbagai industri-industri yang unik. So, kita akan cuba explore lah benda-benda ini -benda ni di situ kita akan dapat data dan juga design satu dana yang sesuai untuk komuniti ni sebelum tu saya nak ucapkan terima kasih lah aa, kepada orang kata penggiat ni kreatif aa, aa, kerana sentiasa orang kata sama-sama dengan My Creative Ventures memberi data dan juga dah sama dengan kita orang kata apa memberi input kepada aa, kepada My Creative Ventures sendiri dan aa, untuk mem, orang kata pun mem, membaiki ataupun improve lah dari segi kita punya pendanaan dan juga kita pun uh, of course harapan kita ialah terus membantu itu penggiat uh, industri kreatif tak kira di mana mereka berada dan kita pun nak lihat industri kreatif kita bukan sahaja tertumpu kepada satu sektor kita pun nak pelbagai sektor dia juga boleh explore ke industri-industri yang lainlah so kita nak lihat uh, uh, penggiat kita uh, boleh juga di bidang-bidang lain supaya dia lebih yang kata lebih kompetitif dan kompetitif di masa depan. Akhir kata saya nak ucapkan terima kasih kepada semua penggiat-penggiat yang -penggiat kreatif di Malaysia. Apa dikelek di dalam raga? Apa dikelek sayang di dalam raga? Bunga kena sangat pentinglah untuk kami yang menjalankan apa membawa tanggungjawab untuk memberi pendahan tentang budaya kita kepada pelajar antarabangsa ni apabila mereka datang ke sini memang mereka fresh kosong dan diorang datang selain untuk belajar, itulah masanya untuk kita ambil peluang untuk beri mereka uh, pendedahan kepada adat tradisi budaya kita di sini. So, bila mereka datang tu untuk uh, 3 4 minggu, itu ialah tempoh masa yang sangat sesuai dan mencukupi untuk uh, mereka belajar daripada uh, daripada awal dan uh, terapkan kita punya uh, budaya dan juga uh, Tradisi-tradisi yang ada di Malaysia lah untuk uh, mereka bawa pulang nanti bila mereka balik ke tanah air. Hasrat saya kepada anak-anak muda sekarang ni, harap-harap janganlah dilupakan kita punya culture sebab culture kita ni kita punya budaya ni sangat mahal dan sangat-sangat unik. Jadi kalau saya sendiri masih lagi belajar saya harap lepas ni apa yang saya belajar saya dapat berkongsi dengan masyarakat di Malaysia dan di mata dunia. Ibu bapa kat luar, masyarakat kat luar, buka lah, buka hati, buka lah minda sebab apa yang kita ada dekat Malaysia ni, apa yang kita ada budaya kita, kita kajilah sebab benda ni lah yang kita perlu jaga ke UNESCO, ke mata dunia supaya orang lebih menerima dan lebih memahami tentang keunikan kita punya budaya. Hasrat untuk melihat industri seni tari negara terus gemilang di mata dunia akan menjadi kenyataan dengan kerjasama yang erat antara penggiat seni dan juga sokongan berterusan daripada kerajaan. Seni budaya warisan bangsa ini pasti dapat terus diperkasa dan diwariskan kepada generasi intelek akan datang.